guys. Hari ni aku nak pergi mancing. Mancing-mancing. Ada medan. Dia nak pergi spot Barau. Ni ada geng sana tu. Mantap aja. Assalamualaikum. Ah, okay, aku dah sampai spot. Ini aku berempat. Pangan. Tuai. Tiga aku set up dulu. Discuss. Tak dalam plus ni pergi sini. Ini projek mencari sebarau. Sebarau Kahang. Aku tak ada lagi lesen kah. Lesen sebarau. Pergi. Tak ada. Kau tak bau ah. Ha? Mancing. Member dah strike. Member dah strike guys. Apa tu? Seluang gajah. Seluang gajah. Seluang gajah ke? Aduh yelah. Apa tu seluang gajah? Asal tak dapat sebarau. Mantap. Sampai joy. Okay. Okay guys, kita sampai spot baru. Jai ke gua. Ni spot pendot. Tengok hotel. Dia orang gila. Aduh guys. Sebarang tak ada. Cik Ruan. Mana ikan ruan busuk banyak tau.
Si baik bawa Zeman. Pergi sawit dulu lah. Sawit tak? Woi woi. Just spot. Luan pula. Tukar spot lagi. Get dim kat tepi tu. Bisa jadi. Mana? Eh. Situ. Ni pun tak ada. Dah dalam gila ni. Ni pakai SP ni pun okey. Apa ni? Santek. Santek. Santek kepala pantek. Gimana Cik Pendi? Lepas apa? Letak dia. Jenak kau. Bangkau kau. Ya, ya. Lepas dah. Rekam kan? Rekam. Bagi aku pula. Tak ruang ke sana? Oh, tak suara. Ada lagi? Cincurut. Ada buih. Woi, sangat gila. Ha, kena kena. Push on guys. Push on. Kasi apa? Balas. Woi. Woi. Asal besar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhirnya Haji tak gumpau. NSP. Kau bawa ni? Gari? Dah bagus. Bendi. Handset kau, handset aku tak boleh ambil gambar. KSP pink. Pilih tipe apa? Aduh. Okay. Tengok guys. Aduh, kamera tu angkat. Dengan Lombong. Santek.
Ha? SP Santek. Lombong, lombong. Lombong. Ha. Badan dia ada ni lah. Hello. Ada kutu. Kau ni ke apa? Ya. Ini nampak SP. Oi. Salah pergi telefon. Ha, hello. Lombong, lombong. Oh, jangan ambil tamai memang kau tau. Wish, lawan je. Tak, benda ni. Ikan ni. Jangan ambil tamai memang. Off record, off record. Strike kedua. Sambung, sambung. Oh. Off camera. Alhamdulillah. Second strike. Ha? Sabar, sabar. Ada geng, ada geng, ada geng. Alhamdulillah. Next. Off pula. Aduh. Tak apa. Yang first ada. Nak kena main seret je lah. Seret bawah.